إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه في كل لمحه ونفس عدد ما وسعه علم الله بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله وما لم يشاء لم يكن لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منهما نسينا علمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته أنا الليل وأطراف النهر واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين وَجَعَلْنَا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قال مصنف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين اللهم امين يا رب العالمين وبعد قال شرحان ينك 67 Apabila kamu telah dapat membunuh dan mematikan dirimu Allah akan menghidupkannya dan ia akan melawan semula dan meminta dipuaskan hawa nafsu dan menikmati perkara-perkara yang haram dan yang dibolehkan Oleh itu kamu perlu berjuang lagi dan mengontrol diri kamu itu. Maka ganjaran akan ditulis kepada kamu setiap kali perjuangan itu. Inilah yang disabdakan Nabi Muhammad SAW. Kita baru kembali dari jihad kecil, iaitu berperang dengan orang-orang kafir dan masuk kepada jihad besar. Jihad besar ini ialah berjuang melawan hawa nafsu sendiri. Hawa nafsu diri sendiri yang tidak habis-habis. Berjuang melawan kehendak dan keinginan terhadap melakukan dosa dan maksiat. Inilah yang dimaksudkan Allah dalam firman-Nya dan sembahlah Tuhanmu sehingga kamu mati. Allah memerintahkan rasulnya menyembah Dia sahaja. Dan ini perlulah melawan ego atau diri sendiri dengan kehendak dan kemahuannya yang selalunya berlawanan dengan kehendak Allah. Demikianlah perjuangan itu sentiasa ada sehingga mati. Jika ada pertanyaan bagaimana pula nabi boleh kurang bagaimana pula nabi Bagaimana Nabi boleh kurang pula khidmatnya kepada Allah Sedangkan dia tidak ada keinginan dan hawa nafsu badannya semata-mata Dan Allah berkata dia tidak bercakap dari hawa nafsunya sendiri Tetapi itu adalah wahyu yang diwahyukan Jawabnya ialah Allah memperkatakan ini kepada Rasulnya untuk mengiyakan Atau untuk memastikan perkara ini supaya menjadi ikutan para umatnya sepanjang masa. Allah yang Maha Agung memberi kuasa kepada rasulnya untuk mengontrol dirinya dan tidak bersusah payah lagi melawan diri yakni egonya sendiri. Dan ini membezakan dan ini membezakan baginda dari pengikut-pengikut pengikut-pengikutnya. Pengikut Apabila si mukmin itu berjuang terus dalam dirinya sehingga ke akhir hayatnya maka Allah akan memberinya syurga. Seperti firman Allah, A'udhu billahi minas syaitanir rajim, fa'innal jannata hiyal ma'wa, ayat 41 surah 79. Maka sesungguhnya syurgalah tempat tinggal, tempat tinggalnya. Apabila Allah telah memasukkan dia ke dalam syurga itu, maka jadilah syurga itu tempat rehatnya yang kekal abadi dan tidaklah ia dipindahkan ke tempat lain atau ke dunia semula dari masa ke semasa bertambah banyak dan bagus kurniaan Allah yang diterimanya dan ini pula berkekalan dan tidak habis-habis sebagaimana ia berjuang melawan hawa nafsunya di dunia ini yang tidak henti-henti itu tidak henti-hentinya itu tetapi orang-orang yang kafir dan munafik dan orang-orang yang membuat dosa dan maksiat bila mereka berhenti melawan diri mereka sendiri dan keinginan terhadap dunia ini dan mereka mengikut iblis dan syaitan dan bercampur gaul pula dengan berbagai-bagai kekufuran dan syirik dan bergelimang bergelimang dengan noda dan dosa sehingga sampai bercerai nyawa dengan badan dengan tidak masuk Islam dan bertaubat Maka Allah akan masuki mereka ke dalam neraka yang penuh azab seksa. Seperti mana firman Tuhan, A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Fa'illam taf'alu walan taf'alu. Fattakun nara allati waquduhan nasu wal hijarah. U'iddat kafirin. Ayat 24 surah 2. Maka jika kamu tidak dapat membuatnya. Dan pasti kamu tidak akan dapat membuatnya. Peliharalah dirimu Dari neraka yang bahan bakarnya manusia dan batu yang disediakan bagi orang-orang kafir. Allah jadikan neraka itu tempat kembali mereka itu. Dan di situ kulit dan tulang dan daging mereka akan dibakar hangus oleh api neraka. Kemudian mereka diberi semula kulit dan daging yang, yang baru yang akan dibakar lagi. Okey, kita masuk kepada syarahan baru. Nah, Walid perhatikan saja syarahan baru ini pun tidak ada apa ya, tidak ada poin-poin besar, poin-poin baru yang mau diperbincang halus, mau, mau nah, yang, yang perlu diperbincangkan secara halus. Ya. Melainkan semua kita belajar sudah, semua kita dengar sudah daripada syarahan-syarahan sebelumnya ataupun daripada dasar dan daras yang telah kita bincangkan melalui kitab ini. Ya. Jadi wali terasa kita boleh uh, boleh apa boleh boleh cepat saja ini insyaallah. Nah kata Musannif Rahimahullah taala, apabila kamu telah dapat membunuh dan mematikan dirimu, apabila kamu dapat membunuh. Nah membunuh itu istilah yang agak ekstrim, kan? Uh, boleh saja kita bilang apa tadi, membunuh dan mematikan dirimu. Nah menghilangkan ya itu hari kita terima satu apa terjemahan mudah bagi istilah mati ya nah menghilangkan uh, kebergantungan kepada diri kita sendiri apabila telah apabila kamu telah dapat menghilangkan ya menghilangkan dan mematikan dirimu menghilangkan dan menghapuskan Keegoan diri kita Yang kita sebut keakuan-keakuan itu Sampai-sampai ya? tidak ada diri eh? Dengan penuh sedar Sampai-sampai dengan penuh sedar bahawa Kita sebenarnya tidak ada Tidak ada diri Atau tidak wujud pada hakikatnya Nah itu Ya jadi rasa dan perasaan itu penting untuk apa? Untuk kita menyedari bahawa kita berada di dalam pinjaman apapun yang menjadi keperluan hidup kita adalah pinjaman daripada Allah Subhanahuwataala. Nah, jadi rasa dan perasaan itu sangat penting. Sedangkan rasa dan perasaan itu tidak mungkin berlaku melainkan kita berjaya menghapuskan diri kita sendiri Karena nah, diri yang menjadi tuan kepada rohaniah dan jasmaniah kita Nah kita berjaya menghapuskan itu Nah istilahnya mungkin menundukkankah, menghilangkankah Nah ter terpulang pada kita ya. Nah kalau mematikan itu mungkin agak kasar, mungkin agak ekstrim Nah apalagi membunuh diri dengan ya Nah maksud membunuh diri adalah membunuh apa-apa yang menguasai rohaniah dan jasmaniah kita. Ada kalanya yang menguasai rohaniah dan jasmaniah kita itu adalah nafsu kita. Nah kita membunuh nafsu kita. Dan kita mematikannya, menghilangkannya. Ya kan? Atau kita membunuh keegoan kita. Kita mematikannya, menghilangkannya. Sehingga yang ada dalam rohaniah dan jasmaniah kita. Ataupun pengaruh yang mempengaruhi rohaniah dan jasmaniah kita. Hanya Allah subhanahu wa ta'ala semata-mata. Okey. Allah akan menghidupkannya. Nah, Ketika kita berjaya mematikan diri kita, menghilangkan diri kita, keegoan itu yang kita sebutkan tadi. Maka Allah akan menghidupkannya. Allah akan menghidupkan rohaniah dan jasmaniah kita. Nah, ini berarti hawa nafsu mematikan rohaniah dan jasmaniah kita. Ya, memang betul kan kita belajar sudah. Hawa nafsu akan mengundang kotoran-kotoran uh, apa fasik, nifak, syirik yang akhirnya menjadi sakit dan seterusnya mati. Betul you know, kan? Nah. Sedangkan apabila kita apabila kita berjuang menghapuskan pengaruh hawa nafsu ke atas rohaniah dan jasmaniah kita nah selanjutnya mematikan ai menghilangkan keegoan kita nah, Allah Subhanahu wa taala akan menghidupkannya Allah Subhanahu wa taala akan menghidupkannya apa rohaniah dan jasmaniah kita nah, berarti di sana ada pertolongan Allah menghidupkan rohaniah dan jasmaniah kita yang sebelumnya kenapa sebelumnya sakit mati sakit sampai kepada mati. Ha, rohaniah yang mati. Itu. Okey. Dan ia akan melawan semula dan meminta dipuaskan hawa nafsunya setelah setelah Allah menghidupkan rohaniah dan jasmaniah kita, ya. Ia akan melawan semula. Nah, kemungkinan besar apabila dia hidup nantinya dia melawan semula. Melawan siapa? Melawan Allah Subhanahu wa ta'ala Nah itu kemungkinan besar Ya Kerana sifat hawa nafsu itu Jika dia hidup Dia bercanggah saja dengan Allah Subhanahu wa ta'ala dan Rasul Itu ya kan Inna nafsa la ammarkum bisu Sesungguhnya nafsu itu Mengajakmu kepada kejahatan Dalam arti kata yang lain Jika dia kuat Jika dia hidup dan kuat Nah dia sentiasa mendorong kita untuk melawan Allah Subhanahu Wa Taala melawan agama Allah Subhanahu Wa Taala menentang diri kita sendiri. Nah itu itu sifat nafsu. Jadi katanya Allah akan menghidupkannya. Nah setelah semuanya hilang dari kita termasuk awal nafsu kita, pengaruh dan sebagainya, nah Allah kemudian menghidupkannya. Dan ia akan melawan. Nah ketika hidup kemungkinan besar ia akan melawan semula dan meminta dipuaskan hawa nafsu bahkan dia meminta dipuaskan ini yang kita bilang kepuasan diri ya nafsu sentiasa meminta supaya dipuaskan diri nah itu bilang badania ya kan nafsu badania kita bilang itu yang sentiasa minta dipuaskan sentiasa minta kepuasan ya tidak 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 ada yang apa ya Selama mana dia tidak merasa puas, nah dia terus-terusan mengejar, eh, mencari untuk dipenuhi. Nah itu yang kita bilang satu telefon tidak cukup, mau dua, mau tiga. Vivo tidak cukup, mau Apple. Satu lipstick tidak cukup, mau lima. Kalau merah ada, kalau pink ada, kalau hitam ada, kalau coklat ada. Nah. Kan? apalagi. Nah, semuanya mau berlebih-lebih. Nah, itu sifat nafsu. Ya kan? Okey. Dan menikmati perkara-perkara yang haram dan kemungkinan besar juga dalam kemungkinan besar tadi, nafsu itu mau menikmati perkara-perkara yang haram. Boleh jadi begitu, bah. Ya. Mau menikmati perkara-perkara yang haram yang tidak dibolehkan, yang tidak dibenarkan oleh syarak, dia mau menikmatinya. Dia mau mau terlibat dengannya. Nah itu. Sebab itu kita dengar ada para wali Allah, wali sudah dia jatuh semula. Dengan ya nah, siapa yang pernah baca kisah apa? Seorang wali Allah di zaman baginda Nabi Allah Musa AS. Bersisa. Ya kan? Wali Allah sudah dia. Nah dia pun jatuh juga. Kenapa? Nah kerana dia melalui proses kitaran proses putarannya yang begitu seperti mana kita sebutkan. Nah bukan jasmaniah saja rohaniah pun sama. Dia macam roda. Nah kalau jasmaniah kita pun macam roda juga, gitu kan daripada kanak-kanak kemudian menjadi dewasa, terus tua, akhirnya jadi kanak-kanak semula. Kan? Nah sebelum kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah mungkin begitu. Nah sama saja rohaniah kita jadi kitarannya mungkin begitu. Setelah dia bersih dan sebagainya. Nah kemudian nantinya sampai satu masa Allah mahu mengujinya, misalnya kan. Nah dia berjaya membunuh, mem, mem, apa menghapuskan pengaruh eh, nafsu ke, ke atas rohannya dan jasmaniahnya. Dan Allah Subhanahu Wa Taala menghidupkannya semula. Berarti menghidupkan rasa dan perasaannya dalam masa yang sama menghidupkan nafsunya yang telah mati kita katakan begitu atau nafsunya yang telah hilang kita katakan begitu. Nah. Dia melawan semula Allah Subhanahu Wa Taala meminta dipuaskan dan sebagainya. Eh? Jadi kata Musanif sambungan tadi dan meminta dipuaskannya, dipuaskan hawa nafsu dan menikmati perkara-perkara yang haram. Berarti dia mau terlibat, mau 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 apa? Mau terlibat dengan yang haram dan yang dibolehkan. Berarti yang dibolehkan pun dia mau, yang haram pun dia mau, semua dia mau. Nah itu satu keadaan yang mungkin berlaku Nah justru kita orang-orang yang paham kerohanian perlu sedar ini. Ya. Jangan kita merasakan bagus sudah kita, nah bagus terus bah. Ya. Nah kita bagus sudah. Saya elok sudah kita tidak terlibat dengan yang haram begitu begini. Nah jangan kita merasakan bahawa kita akan terus bagus. Ya. Kerana Allah Subhanahu wa taala nantinya menguji kita. Fahamkah? Nah lebih baik apa? Lebih baik kita berjaga-jaga. Nah itu. Ha? Ya? Sentiasa di dalam keadaan sedar diri. Ya, sentiasa di dalam keadaan sedar diri. Nah itu. Jelas? Nah. Oleh itu kata Musanif. Kamu perlu berjuang lagi. Nah oleh kerana itu. Oleh kerana ada kemungkinan. Kemungkinan yang kita sebutkan tadi. Nah kita tidak boleh berhenti berjuang. Kita perlu terus berjuang lagi. Ya. Jangan berhenti. Eh, terus berjuang. Nah, firman Allah SWT terkait dengan hal itu adalah وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِيْنَا لَا نَهْدِيَنَّهُمْ Mereka-mereka yang sungguh-sungguh mau kepada kami. Nah, sungguh-sungguh itu berjuang. Artinya, kamu perlu berjuang lagi. Saya perlu bersungguh-sungguh lagi. Nah, eh, jangan kita terhenti. Nah, kemudian datang seperti yang kita sebutkan di atas. Berarti kita terus berjuang dan mengkontrol diri kamu itu berjuang di samping kita mengontrol mengawal menjaga mengawasi diri kita ai rohaniah dan jasmaniah kita nah itu maksudnya kamu perlu berjuang lagi dan mengontrol mengkontrol nah itu tulisannya diri ai rohaniah dan jasmaniah kamu itu Nah terus-terusan kita kena kontrol, kita kena jaga, kita kena awasi. Ya. Yang nah, maksud jelasnya adalah sekiranya kita tidak mengawal, menjaga rohani dan jasmania kita, nah bila, bila bila masa saja dia pun boleh terjebak dengan hawa nafsu iblis, iblis dan hawa nafsu yang akan merusakkan ya, yang akan merusakkan hubungan yang sedia ada dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, justru itulah. Ya, kalau salah kita bertaubat. Cuba jangan mengulangi kesalahan kita begitu. Faham kan? Nah, kalau berdosa kita bertaubat dan cuba jangan mengulangi dosa-dosa kita itu. Nah, semuanya bertujuan apa? Semuanya bertujuan supaya kita tidak terperangkap. Ya, kita tidak terperangkap dengan iblis yang menguasai hawa nafsu kita. Nah, itu antara lain. Ya apalagi dalam konteks teks dalam konteks uh, teks yang kita baca tadi nah ini kemungkinan yang akan berlaku kepada orang-orang kerohanian nah bukan yang akan berlaku bah memang berlaku begitu tinggal lagi orang-orang kerohanian ini berada di dalam sedar diri atau tiada nah kuncinya adalah sedar diri nah selama mana kita berada di dalam sedar diri nah mudah-mudahan kita selamat saja itu kan okey maka katanya maka ganjaran akan ditulis kepada kamu setiap kali perjuangan itu nah jadi apabila kita terus-terus berjuang terus-terus mengawal menjaga rohaniah dan jasmaniah kita nah berarti kita dalam perjuangan nah itu ya kita dalam jihad kita dalam perjuangan nah maka selama mana kita dalam perjuangan Maka ganjaran akan ditulis kepada kamu setiap kali perjuangan itu Allah akan memberikan ganjaran atas perjuangan kita itu. Hmm. Inilah yang disabdakan Nabi Muhammad SAW. Kemudian Musanif membawakan kepada kita hadis Nabi berkaitan dengan perjuangan itu tadi. Nah katanya kita kata Musanif inilah yang disabdakan Nabi Muhammad SAW. Kita baru kembali dari jihad kecil yakni, ber, yakni berperang dengan orang kafir Dan masuk kepada jihad besar Nah hadis ini masyhur, ya Hadis berkait dengan sahibul Badar Selepas perang Badar Nah terbuka sudah Makatul Mukarramah Ya, sahabat-sahabat sangat gembira bahawa habis sudah kita berjaya, kita berjaya kita. Nah, tiba-tiba Nabi SAW suruh diam-diam. Aku mau mengatakan sesuatu. Nah, Nabi SAW bersabda ini kita baru kembali dari jihad kecil. Nah, berperang melawan musuh musyrikin kafirin itu jihad kecil saja. Dan kita akan masuk kepada jihad yang besar. Eh? Dan setelah perang kecil, perang itu tadi yang dikatakan sebagai jihad kecil pada sisi Nabi. Nah, kita akan masuk kepada jihad besar. Nah, apa itu jihad besar? Kata Musanif. Jihad besar ini ialah berjuang melawan hawa nafsu diri sendiri yang tidak habis-habis. Nah itulah yang dimaksudkan dengan jihad besar. Ya, jihadul akbar. Rupa-rupanya berperang itu jihad kecil saja. Jihad yang lebih besar adalah melawan hawa nafsu diri kita sendiri. Menundukkan hawa nafsu yang menguasai diri kita sendiri. Membebaskan dari belenggu hawa nafsu yang menguasai rohaniah dan jasmaniah kita. Nah itu jihad yang besar. Ya, pada sisi ahli rohaniah. Nah, kefahaman ini sangat penting. Ya. Nah, artinya apa? Artinya kita berusaha berjuang untuk bebas daripada mengikut hawa nafsu, berjuang bebas dan dan berusaha berjuang dan apa ya, untuk bebas daripada uh, pengaruh ya. Yang kita bilang sudah pengaruh makhluk, benda, hal dan perkara ke atas rohaniah dan jasmaniah kita, nah itu merupakan jihad. Nah, hal ini tidak terbantah, ya tidak ada ulama yang membantahnya, melainkan sepakat sekalian ulama, ya bahawa uh, termasuk di dalam jihad adalah berusaha menundukkan hawa nafsu kita daripada mempengaruhi rohaniah dan jasmaniah kita. Nah, kenapa? Nah apabila rohani dan jasmaniah kita dipengaruhi oleh oleh nafsu, nah jihad lain tidak akan berlaku. Ya kan? Jihad yang lain tidak akan berlaku. Mau jihad perang lagi tidak mungkin berlaku. Kan? Jihad jihad sedekah saja pun susah sudah. Betul kan? Nah itu. Okey. Jadi katanya jihad besar ini, nah ambil faham di sana ya. Jihad besar ini ialah berjuang melawan hawa nafsu sendiri. Hawa nafsu diri sendiri yang tidak habis-habis. Nah itu jihad besar. Berjuang melawan hawa nafsu kita. Hawa nafsu yang mempengaruhi kita. Rohania dan jasmaniah kita yang tidak habis-habis. Nah, memang pada hakikatnya tidak habis-habis. Melainkan kita yang menundukkannya. Betul kan? Melainkan kita yang menundukkannya, merendahkannya. Sedangkan ia, sedangkan, sedangkan uh, Sedangkan hawa nafsu kita itu, hawa nafsu pada diri kita itu tidak pernah habis. Ya. Melainkan mati saja. Betul kan? Faham gak? Nah. Jadi tua sudah, 70 sudah umurnya. Kan? Jalan pun lutut longgar sudah, ketar-ketar saja. Itu pun dia masih mau mau apa ya? Mau mau anak darah Indonesia. <laughs> eh, wali pernah tengok sudah di mana di di Sungai Petani sana lepas mengajar di apa di Walid mengajar di mana di Bakar Arang, Masjid Bakar Arang. Lepas itu kawan-kawan di sana ajak minum nak pergi minum Walid di Patani Jaya. Nama tempat itu Patani Jaya. Di kedai makan itu kami minum-minum tiba-tiba nampak di sebelah sebelah meja lain ada satu ada satu atuk wah atuk. Ha? keliling dia ada empat orang Keliling dia ada empat orang. Panggil dia abang semuanya. Dia pun belanja saja. Itu mau makan apa belanja. Mau makan apa semua dikasih makan. Semua panggil abang-abang saja. Dan perempuan-perempuan ini muda-muda semuanya. Walid pun cari-cari curi-curi dengar saja. Nah rupa-rupanya indun. Dengan oh, makan dia pun bersuap-suap lagi. Empat orang, empat-empat orang suap dia. Sekejap orang ni suap, sekejap orang ni suap, sekejap orang ni suap. Tahukah? Kamu tak bangkit? Nah, atuk ini bawa empat orang perempuan, ha? jadi keempat empat orang itu dia panggil sayang. Dalam masa yang sama perempuan-perempuan ini panggil dia abang. Atuk ini sudah 70 lebih sudah umurnya, tahukah? Nah, semua semua menyuap dia, begitu berbahagia dia, begitu berbangga dia. Mungkin-mungkin nenek di rumah pun tidak lakukan itu, kan? Nah. Ha? Nampak tak? Walid mau cerita apa? Apa yang Walid mau cerita sebenarnya? Bukan Walid mau cerita tentang orang tua mau mati itu. Yang Walid mau cerita sekarang ialah nafsu yang tidak pernah habis. Nafsu akan memprodukskan, akan mempromosikan keinginan-keinginan yang tidak pernah habis. Faham tak? Nah, sebab itu Orang yang zuhud adalah orang yang berbahagia. Kenapa? Karena dia berjaya menundukkan keinginan-keinginan yang dipromosikan oleh hawa nafsu. Tahu tak? Nah itu. Sama. Hah? Faham ke ha? Nah Nafsu mempromosikan keinginan. Jadi dia akan menunjulkan kepadamu itu ini itu ini dia akan kacau matamu nampak ini cantik nak kosong saja itu. Dia akan menunjulkan apa? Menunjulkan keinginan. Ya. Nah, menyebabkan kita ingin itu, ingin ini, ingin itu, ingin ini. Macam-macam kita inginkan. Nah, tadi Walid jalan-jalan mau buat kerja tak larat, panas. Jalan-jalan sampai kolam ikan, kolam, kolam itik sana. Fikir mau pasang canvas itu panas, nak balik sini semula. Nah, tiba-tiba aku fikir mau beli engine boat. Tahu tak? Jadi aku tengok saja enjin bot. Mau beli enjin kecil rasa macam mau laju-laju dalam sungai. Kalau aku beli yang besar. Jadi nak keinginan itu mau laju dalam sungai. Dalam sungai kau mau laju apa? Mau mati kalau laju-laju dalam sungai. Nah sepatutnya enjin kecil cukup kan? Tapi tetap keinginan itu mau yang besar. Mau begini, mau begitu, mau begini. Faham tak? Nah itu nafsu. Coba. Nah begitulah hal-hal yang lain yang pada dasarnya umur walid ini tidak perlu fikir sudah. kan? Fikirkan kapan saja lagi bagus. Betul kan? Fikirkan kapan. Fikir apa fikir malaikat maut yang satu hari, satu malam 70 kali minta untuk mengambil nyawa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, nah itu yang perlu dipikirkan. Nah, kalau hari ini malaikat maut berjaya misalnya, minta kepada Allah, ya Allah Eh, izinkan aku mengambil nyawa Fulan bin Fulan. Nah, berjaya permintaannya. Allah bilang, nah, aku kabulkan permintaanmu. Nah, berarti hari ini berakhir sudah. Jangan kan? Jadi dalam kepala kita, dalam keinginan kita, pikir-pikir mau itu, mau ini, mau itu, mau ini lagi. Masya Allah. Nampak Okey. Subhanallah. <tuh> Jadi katanya, ambil ya. Jihad besar ini ialah berjuang nah itu perkataan itu lazim saja kita melawan hawa nafsu diri sendiri yang tidak habis-habis nah paling penting untuk kita ingat adalah yang namanya hawa nafsu yang namanya keinginan yang dipromosikan oleh hawa nafsu nah itu tidak pernah habis berterusan saja dia eh? dia akan berterusan saja Faham ke Mizi? nah sekarang kau mau kepada Yanti Mizi Nah, tiga tahun akan datang, kau akan nampak naik yanti jadi ubi kayu, ubi keledek sudah. Nah, sekarang kau puja-puja dia. Oh, kau lah bidadariku. Kan? Semuanya wangi saja. Semuanya cantik saja. Semuanya indah saja sekarang. Ha? Nah, tiga tahun akan datang, kau ni macam ubi kayu saja. Kau ni macam ubi keledek saja. Kau ni macam ubi kemili saja. Dengan <laughs> tiga tahun akan datang. Macam nah, itu. Nah, kau mula melihat yang lain pula apa? Ha? Yang namanya apa? Ha? Namanya apa, Mizi? Namanya Cici Carmila. Indun semua kan? Kau semua Indun. Yanti Indun. Cici. Kau nampak Cici pula. Nah, kau mula mengatakan bahawa Cici itu cantik. Kan? Begini, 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 begini. Nah, akhirnya Allah mengizinkan kepadamu Cici, katakan. Nah dua tahun kemudian, nah cici mula jadi seperti kau bilang macam itik pulang petang lah, nah, tidak pernah habis kan? Nah itu itu orangnya maks manusianya, apalagi benda tahu tak benda? Nah benda pun kita tidak pernah habis, wah. berkeinginan begitu begini begitu begini begitu. Hmm. Okey, tidak pernah habis itu ilmu ya di sini ilmunya penting ini. Nah ini yang perlu kita masukkan di dalam apa didoktrinkan di dalam akal kita supaya nanti kamu orang uh, tidak mengikut keinginan-keinginan yang tidak pernah habis. tak? Sekejap-sekejap abang mau itu, sekejap-sekejap abang mau ini. Sekejap-sekejap abang, abang. Nah, lama-lama botak kepala abang, tahu tak? Nah, macam botak sudah. Ha? Nah, jangan. Okey, kemudian katanya berjuang melawan kehendak ai. Nah, kita satukan saja. Berjuang melawan kehendak dan keinginan. Nah, kita pakai keinginan saja ya. Perkataan kehendak kita sudah khitabkan hanya layak bagi Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan bagi kita hanya keinginan saja. Berjuang melawan keinginan terhadap melakukan dosa dan maksiat. Nah, kita perlu berterusan termasuk jihad besar itu. Berterusan ...berjuang melawan keinginan-keinginan kita untuk melakukan dosa dan maksiat. Kenapa? Kerana keinginan untuk melakukan dosa dan maksiat itu termasuk di dalam sesuatu yang tidak habis. Ha, sebab itu cerita tadi sudah, umur 70 tahun... Sepatutnya dia fikir kuburnya, fikir mau mati, fikir mau kembali kepada Allah SWT. Fikir malaikat memandang mengintainya 70 kali satu hari. Sepatutnya dia fikir itu. Nah dia masih lagi fikir mau bawa perempuan cantik-cantik berkepit. Tahu tak? Ha, kenapa? Itu bah. Jawab sudah tadi. Ya. Kerana, kerana keinginan untuk melakukan dosa dan maksiat itu tetap wujud di dalam diri hamba diri kita sekiranya kita tidak menjaga rohaniah dan jasmaniah kita. Nah, nanti ditanya, apakah dia sudah sampai ke hadrat Allah pun masih begitu? Ya. Kerana di sana Allah akan menguji. Tersebut sudah tadi. Allah akan mengujinya dengan menghidupkan rohani, menghidupkan nafsunya. Kita katakan begitu antara lain. Faham tak? Inilah yang dimaksudkan Allah. Nah, terkait dengan dengan apa terkait dengan jihad besar kita baca sudah hadisnya nah terkait dengan hal yang sama melawan keinginan-keinginan kita dan untuk melakukan dosa dan maksiat nah Allah Subhanahu wa taala menyebutnya di dalam Al-Qur'an inilah yang dimaksudkan Allah dalam firman-Nya firman Allah di dalam Al-Qur'an dan sembahlah Tuhanmu sehingga kamu mati wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin nah ayatnya bunyi begitu wa'bud rabbaka hatta yatiyakal yaqin nah, mu'jam kita tidak ada boleh cekkah surah berapa ayat berapa surah 15 ayat 9 surah, surah 15 surah apa al ha al -Hijr. al hijr ha al hijr ayat 80 ayat ayat 99 ayat 99 al hijr al hijr ayat sembilan. Cek bacaan ayat ni betul tak? Betul, betul kan? Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. itu ayatnya. Hmm. Dan sembahlah Tuhanmu sehingga kamu mati. Walaupun ayatnya berbunyi dengan hatta sehingga mana ya'tiyaka datang kepadamu yaqin. Nah, para ulama tafsir yang berbeza-beza di situ. Ada yang mengatakan sehingga sehingga datang keyakinan padamu, sehingga berlaku yakin padamu. Nah, yang lain mengatakan yang paling yakin bagi manusia adalah mati. Nah, jadi mereka memaknakan yakin itu dengan mati. Jadi, banyak ulama, kebanyakan ulama menggunakan pakai khususnya ulama tasawuf ya, guna pakai yakti yakal yakin dengan mati ataupun kematian. Jadi, dan sembahlah Tuhanmu sehingga datang kepadamu kematian. Nah itu maksudnya. Surah Al-Hijr ayat 99. Nah lepas ini kamu orang yang mengajar, kamu orang sebut semua itu. Ha? Nah Walid mau dengar saja. Lepas ini siapapun yang ber, ber, ber apa berprogram di di surau kita ya perlu pakai mikrofon. Nah. Ha? Nah Walid ada satu mikrofon khas nanti. Rakam saja kamu orang punya cakap tu semua. Yang tidak betul di sini kau tidak betul. Di sini kau tidak betul. Nah, wali akan perbetulkan. Okey. Allah memerintahkan Rasulnya menyembah dia sahaja. Nah, melalui ayat ini, dari segi fahamannya, Allah memerintahkan Rasulnya, yakni Muhammad SAW, supaya menyembah dia sahaja dan ini perlulah melawan ego adapun menyembah Allah Subhanahu wa taala sahaja itu perlulah melawan ego atau diri sendiri ya nah sekiranya kita tidak melawan ego atau keakuan ego-ego ini boleh terjemah sudah kan keakuan atau melawan diri sendiri nescaya kita tidak akan menyembah Allah Subhanahu wa taala secara sempurna kenapa Karena lazimnya kita akan mengikut diri kita sendiri. Kemahuan diri kita sendiri. Ya? Kita lebih cenderung kepada diri kita sendiri. Keinginan diri kita sendiri. Daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Dalilnya. Nah dalilnya beli telefon kita. Ratus-ratus ribu-ribu kita boleh. Sedekah dua ringgit pun kita berkira. Nah itu. Itu dalilnya. Kan? Nah kita boleh beli apa lagi, apa lagi, apa lagi yang semuanya untuk memuaskan diri kita. Nah boleh saja. Nah ketika datang orang minta sedekah, kita marah-marah saja dia. Kau ni tidak pandai buat kerja kan? Dia bilang bukan aku tidak pandai buat kerja, aku cari dana ni untuk sekian-sekian madrasah, sekian-sekian masjid ni. Nah kita marah-marah dia. Kau fikir aku tidak kerja kan? Aku pun mau makan pak. Nah, Kau marah dia. Kan? Okay? Nah boleh lihat sudah keadaan itu. Sepatutnya kau sedekah saja, jangan kau bising-bising, jangan kau marah-marah dia. Kenapa? Kan? Right? Nah, tapi marah-marahnya. Walaupun perhati saja orang yang marah orang minta sedekah ini. Setara mana dia. Tengok-tengok dia punya kereta saja. Tayar saja pun mungkin ribu-ribu sudah. Sport rimnya saja pun ribu-ribu sudah. Sport rim dengan tayar saja. Kan? Right? Nah, dia sedekah dua ringgit saja. Itu pun kita tidak tahu. Kita nampak macam sedekah. Adapun pada sisi Allah SWT kita tidak tahu. Nah kalau sudah begitu keadaannya mau jadi sedekah ke itu. Rusak adab-adab sedekah itu sendiri kan? Nah. Faham kah? Nah kita tahan saja mau beli itu mau beli ini sesuatu yang memuaskan di nafsu kita, memuaskan diri kita. Tapi bila Allah SWT meminta kepada kita nah kita abaikan saja. Buat macam tidak tahu saja kan? Nah, itu kita. Jadi, kerana itu kita perlu melawan ego dan diri sendiri. Nah, Allah mengajar baginda Nabi melalui ayat ini. Nah, baginda Nabi kemudiannya melawan dirinya sendiri. Nah, persoalannya apakah baginda Nabi uh, tidak melalui proses melawan hawa nafsunya? Sama saja kan? Yang namanya manusia, yang namanya hamba. Nah, sama saja keadaannya. Hanya-hanya baginda Nabi SAW itu dituntun langsung. Begitu kan? Padahal kita pun dituntun langsung Hanya kerana kita tidak mengikutnya Tuntunan itu Satu Atau yang kedua kerana kita jahil Terhadap tuntunan-tuntunan itu Itu saja Nah jika kita tahu Kita faham Dan kita mengikut tuntunan-tuntunan Allah subhanahu wa ta'ala Yang ada dalam Quran Sama saja Seperti mana Nabi dituntun oleh Allah subhanahu wa ta'ala Melalui Al-Quran Nah begitu kan Jadi kata Musanif Allah memerintahkan Rasulnya Menyembah dia sahaja dan ini perlulah melawan ego. Nah, mau menyembah dia sahaja secara sempurna. Dalam arti kata yang lain, mau ubudiah secara sempurna kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka antara yang kita perlu lawan adalah ego, ai keakuan atau diri sendiri. Nah, itu yang kita perlu lawan, perlu tentang. Ya kan? Dengan kehendak katanya, dengan kehendak ai keinginan. dengan kehendak keinginan dan dan kemahuannya dengan dengan kehendak kehendak jangan pakai perkataan kehendak dengan keinginan dan kemahuannya yang selalunya berlawanan dengan kehendak Allah di mana di mana keinginan kita selalunya berlawanan dengan kehendak Allah faham enggak no Allah bilang alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna s-salat wa mimma beriman dengan yang gaib, mendirikanlah mendirikan salat dan nafkah kala infak kala rezeki yang Allah beri kepada kita. Nah itu permintaan Allah. Nah bila datang kepada kita ya, beriman dengan yang gaib pun kita tidak peduli. Ya, tidak belajar, misalnya kan. Nah, di mana kepedulian kita uh, terkait dengan terkait beriman dengan hal yang gaib. Lepak sana lepak sini nganga tengok TV saja dengan tidak belajar apa yang namanya tauhid, tidak belajar apa yang namanya fiqh, tidak belajar apa yang namanya tasawuf. Misalnya kan. Nah, jadi jadi mana kepedulian? Kepedulian itu di mana? Berarti tidak mempedulikan. Nah, begitu kan? Tidak mempedulikan. Apa, apalagi dalam hal-hal yang yang merupakan yang berupa apa? Yang berupa amalan misalnya kan. Nah, uh, solat saja kita malas-malas begitu. Kan? Right. Ini mau datang puasa Ramadan pula. Ada orang yang mau datang Ramadan saja susah hati sudah. Kan? Right. Susah hati Macam-macam <laughs> okay. keadaannya. Nah, apalagi kalau kita berdiri dengan dengan taklif wajib sunat makruh haram mubah dan sebagainya. Nah, semua ini nantinya akan akan apa ya? Akan menjadi satu kepayahan. Akan menjadi satu kepayahan bagi orang-orang yang bercanggah dan berlawanan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah justru itu kita mempunyai tanggungjawab untuk melawan keakuan itu, ego itu dan melawan diri kita sendiri. Fahamkah? enggak? Supaya apa? Supaya nanti ubudiyah kita, pengabdian kita menjadi sempurna. Nah itu. Jika tidak, pengabdian kita campur aduk saja. Pengabdian diri kita kepada Allah ataupun ubudiyah penuh dengan syirik atau paling tidak penuh dengan nifaq. Okay. atau paling tidak penuh dengan fasik. Nah, ubudiah yang penuh dengan kefasikan. Terserah Allah, kalau Allah mau terima diterimanya, jika dia tidak mau terima, nah bahaya kita. Lagi ke ke pengabdian yang penuh dengan kemunafikan, nah langsung Allah Subhanahu tidak akan terima. Betul kan? Okay. Atau pengabdian yang penuh dengan kesyirikan Nah kita belajar sudah kemarin Tidak akan diterima di dunia Dan tidak akan diterima di akhirat kelak Jadi Betapa wajar kita keluar daripada Daripada apa ya Daripada pengaruh Hawa nafsu kita itu kan Daripada keinginan-keinginan yang tidak Yang mungkin mengheret kita kepada Bercanggah dengan Allah subhanahu wa ta'ala Dan Rasul Sangat wajar Kenapa? Kerana hal-hal itulah yang selalu mengheret kita ya selalu mengheret kita kepada uh, secara skala besarnya kemurkaan Allah Subhanahu wa taala tapi kalau kalau secara prosesnya nah dia akan memisahkan rasa dan perasaan kita dengan Allah dengan agama dan dengan diri kita sendiri hmm. demikianlah perjuangan itu sentiasa ada sehingga mati nah, jadi nabi kita baginda nabi kita terus berjuang sampai kepada mati Nah diajarkan kepada sahabat-sahabat. Nah sahabat-sahabat kita baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam terus berjuang sama saja melawan hawa nafsu mereka, menundukkan hawa nafsu mereka dengan sampai kepada mati. Ya kan? Nah sebab itu jangan terkejut bahawa ada di kalangan-kalangan apa nama yang diriwayatkan ya, diriwayatkan bahawa ada di kalangan-kalangan orang yang pernah Islam di zaman Nabi, masuk Islam nah, kemudian jadi Kristian. Murtad dia. Ya kan? Padahal di zaman Nabi itu, Nabi ada, Nabi yang menuntunnya. Nah, ada yang masuk Islam, kemudian uh, melakukan maksiat dan sebagainya. Nah, padahal waktu itu Nabi ada. Faham tak? Nah, ketika Nabi ada, Nabi yang memberi pengajaran kepada mereka pun mereka boleh terjun melibatkan diri dalam maksiat, dalam dosa, murtad dan sebagainya. Nah, apalagi kita jauh daripada baginda Nabi, 1500 tahun lebih. Nah, begitu kan? Nah, sekiranya kita tidak menjaga rohaniah dan jasmaniah kita, tidak disuluh dengan ilmu, tidak dibaca dengan ilmu, nah kemungkinan besar kita pun nanti tercampak ke yang kita sebutkan tadi, ya. Tercampak untuk melakukan maksiat, tercampak untuk melakukan hal hal bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Jelaskah? Namun mudah-mudahan Allah memelihara kita. Kita mohon saja kerana kita penuh dengan kelemahan. Jangan Kelemahan yang pertama, kita tidak punya daya dan upaya apapun untuk melakukan kebaikan. Melainkan dengan pertolongan Allah. Kelemahan yang kedua, kita jahil. Bah. Ya? Nah Kita ada pengetahuan tentang dosa pahala. Tapi kita tidak ada pengetahuan tentang sebab akibat. Betul kan? Mana kita tahu? Bah? Sebab buat begini, sebabnya akibatnya akan begini. Mana kita tahu? Betul kan? Kita tahu, tahu syok saja. Betul kan? Nah Tengok anak darah petang-petang lalu sana pakai... Wah, berjeling-jelingnya kita mijikan. Nah, kita pun start motor keluar. Dia pun sekejap-sekejap datang. Kan? Tunjuk punggungnya. Ha? Kan mijikan? kan? Ya. Tapi boleh syukur bahawa kamu orang ada dalam hutan sekarang. Kan? Nah, itu lebih bagus kan? Bangkil kan? Nah, itulah keadaan yang lebih bagus. Kita berada di dalam hutan. Ha? Bahaya kau intai siapa mangkin? Oh, ya, tak ada apa bah itu. Nah, lagi bagus nanti besok kamu orang bawa buat tasbih ba. ha? Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Sambil jaga kambing itu dalam hutan. Bagus kan? Nah, daripada kau duduk di luar ini naik motor pusing bi pusing sana pusing sini kau tengok anak darah orang. Nah, ha? kau geram-geram dia, bangga manggil nah nah besok bawa tasbih seorang satu kalau tak cukup yang kecil ni yang, yang besar aku punya tu ada ha okey Allah ya Allah jika ada pertanyaan nah sekarang kita masuk kepada fasa persoalan jika ada pertanyaan bagaimana pula nabi boleh kurang bagaimana pula nabi boleh kurang ya pulau yang kedua itu di apa dihazafkan bagaimana pula nabi boleh kurang khidmatnya kepada Allah sedangkan dia tidak ada keinginan dan hawa nafsu badannya semata nah timbul pertanyaan tadi boleh kemukakan persoalan sudah jadi bagaimana nabi boleh kurang khidmatnya kepada Allah kepada agama Allah Subhanahu wa taala Sedangkan dia tidak ada keinginan. Sedangkan Nabi itu tidak ada keinginan keinginan dan hawa nafsu badannya. Ya. Sedangkan Nabi tidak ada keinginan ataupun terdorong kepada hawa nafsu badannya. Jadi pertanyaannya. Jadi sebelum sebelum kita melihat kepada jawapan mursyid kita. Nah Walid mau kasih tahu dulu. Walid bilang sudah tadi bahawa Nabi adalah manusia macam kita juga. Satu sisi Ya, kita kita belajar sudah ya dalam dasar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada dua sisi pandang. Nah, ini bagi menafikan uh, kelompok-kelompok yang memandang Nabi seperti posmen macam kelompok-kelompok Wahabi. Ya. Nah, para ulama kita ahli sunnah wal jamaah sepakat bahawa ada dua sisi pandang kepada Nabi kita baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sisi pandang yang pertama baginda Nabi adalah manusia biasa seperti kita. Hal ini disebut di dalam Al-Quran kan? Maka Nabi SAW mengalami kelaparan ketika tiada makanan. Itu kan? Nabi Nabi kita Muhammad SAW uh, menghadapi kesusahan, menghadapi kesulitan, menghadapi itu, menghadapi ini. Dengan termasuk sedih, suka, duka dan sebagainya sesuai dengan tabiat manusia biasa. Faham tak? Nah begitu pak. Nah kalau di, di apa diperkembangkan lagi, diperhalusi lagi, nah, Nabi pun sakit perut. Faham tak? Nabi pun demam. Faham? No, Nabi pun uh, apa ya? Nabi pun uh, kecewa, Nabi pun ada duka cita dan sebagainya. Sesuai dengan tabiat manusia. Nah, itu satu sisi pandang. Nah, sampai-sampai nanti Nabi pun menikah dia. Kenapa? Karena dia pun manusia biasa. Dia mempunyai keinginan-keinginan begitu dan sebagainya, kan? Nah, Nabi pun puasa dia. Nabi pun solat dia dan sebagainya. Begitu. Nah sisi lain, sisi kedua Nabi adalah manusia luar biasa Apabila diangkat oleh Allah menjadi Nabi Diangkat oleh Allah menjadi Rasul Berserta dengan kenabian dan kerosolannya itu Allah subhanahu wa ta'ala kasih dia mu'jizat Nah mu'jizat ini apa? Mu'jizat ini makna literalnya adalah Perkara-perkara yang membantu Nabi Dan mencari adat Nah mencari adat mu'jizat ini Bulan boleh dibelahnya Tidak mencari adatkah? Ya kan? Pokok kurma dipanggil datang berjalan kepada dia. Bercakap dia dengan pokok-pokok semuanya. Ya kan? Nah ini mencari adat. Nah ini sisi luar biasanya. Faham tak? Nah jadi kita nantinya respect. Menghormati Nabi kita SAW. Pertama sisi manusia biasa. Dan kedua sisi manusia luar biasanya. Nah sebab itu kita menganggap Nabi kita itu sesuat, sosok. Satu sosok yang kita perlu agungkan sampai kita kembali kepada Allah Subhanahu SWT. Nah, ini berbeza dengan wahbi. Nabi macam posmen saja. Jadi, dia wafat sudah. Jadi, tidak perlu lagi kita kepada Nabi. Begitu kan? Nah, tidak perlu penghormatan-penghormatan kepada Nabi. Maka, dia fatwakan. Sesiapa yang mengatakan Sayyidina kepada Rasulullah adalah bid'ah, Kafir, masuk neraka. Nah, kau sebut Sayyidina saja. Taukah? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nah, kau masukkan perkataan Sayyidina. Nah, bida'ah sudah kau. Masuk neraka sudah kau. Ini wahabi. Padahal perkataan Sayyidina itu adalah gambaran penghormatan kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana kita terima dia sebagai pertama manusia biasa dan yang kedua kita terima dia sebagai manusia luar biasa. Faham enggak? Nah itu. sampai bila-bila pun kamu orang jangan ikut Wahabi. Wahabi salafika, Salafi apa ke jangan kamu orang ikut. Ahli sunnah wal jamaah saja. Eh, walaupun nanti ahli sunnah Wahabi pun dia diklik ahli sunnah wal jamaah juga Nah berhati-hati Fahamkah? Selalunya orang yang selalu sangkut dengan Wahabi ni Orang yang jahil langsung Tidak tahu apa Nah selalu sangkut ha? Nah itu ustaz-ustaz Menjadi Wahabi dia dapat upah Ustaz-ustaz yang berdaftar Namanya dengan Rabitah Alam Islami di Malaysia Dia dapat upah apa? Setahun, satu bulan seribu lima ratus Nah ada pendapat, ada cerita yang mengatakan begitu. Ada cerita yang mengatakan lebih dari itu. Nah, dibiayai oleh Rabitah Alam Islami. Rabitah Alam Islami berpusat di Saudi. Tahu tak? Mereka dibiayai. Nah sekarang mereka sudah membeli TV Al-Hijrah Malaysia. Siaran TV, siaran... Apa orang panggil tu? Channel. Channel TV Al-Hijrah Malaysia. Nah dibeli oleh Uh, apa dia, dia beli oleh Rabi Ta'alam Islami Malaysia, Indonesia semuanya tahu tak? Kan? Nah, sebab itu jangan heran bah. sekarang channel TV hijrah semuanya kelompok-kelompok itu saja berdoa lepas solat, bid'a tidak pernah dibuat oleh Nabi Nah, fahamannya secara mendasar apa yang Nabi tidak buat tidak boleh dibuat padahal ada yang Nabi tidak buat Nabi cakap saja Nah cakap tidak termasuk di dalam buatnya bilangnya yang buat saja Astagfirullah Merapu sudah. Ha? Okey. Jadi balik kepada persoalan kita. Jika ada pertanyaan bagaimana pula Nabi boleh kurang khidmatnya kepada Allah sedangkan dia tidak ada keinginan dan hawa nafsu badannya. Dan Allah berkata dia tidak bercakap. Nah, lanjut lagi ya. Dan Allah menyebut tentang Nabi kita. Eh, Allah berkata, ayat berfirman tentang Nabi kita dia ai Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi dan rasul itu tidak bercakap dari hawa nafsunya sendiri tetapi itu adalah wahyu yang diwahyukan. Nah, berarti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bercakap berdasarkan kepada wahyu Allah Subhanahu wa taala. Ini berarti nabi kita free daripada pengaruh hawa nafsu. Nah, seolah-olahnya begitu. Faham tak? Eh? Seolah-olahnya begitu. Ayatnya, "Wa yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nah, surah berapa ayat berapa? Dobit saja di sini. Surah 53. Surah 53 surah apa? Ha? An-Najmi. An-Najmi surah An-Najmi ayat 4, ayat 3 hingga ayat 4. Ha. Nah an najmi ayat 3 ayat 4 wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha tidaklah muhammad itu bercakap dengan hawa nafsunya tetapi dia bercakap dengan wahyu <tid> Allah subhanahu wa taala jadi ayat itu menunjukkan bahawa nabi bertutur dengan wahyu <tid> Allah subhanahu wa taala yang tidak mungkin ada pengaruh hawa nafsu di sana. betul kan? Nah, persoalan ini timbul. Musanif sengaja menimbulkan. Nah, secara tidak langsung boleh jawab sudah tadi. Nah, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha Muhammad bercakap. Muhammad bercakap tidak berdasarkan kepada hawa nafsu tetapi Muhammad bercakap berdasarkan kepada wahyu. Nah, ketika dia berusia 25 tahun diangkat menjadi nabi dan 40 tahun diangkat menjadi rasul. Jelaskah? Nah sebelum dia diangkat menjadi nabi dia diangkat menjadi rasul, nah dia manusia biasa seperti kita. Nah apakah dia bercakap dengan hawa nafsunya? Nah di sana para ulama khilaf ada yang mengatakan dia pun ada kelemahan kelemahannya, ya tetapi sunyi ia daripada sunyi ia daripada kesalahan kesalahan yang mengaibkan dirinya sebagai persediaan untuk diangkat menjadi nabi dan rasul. Fahamkah? tetap ada kelemahannya tetap ada kekurangannya sebagai manusia sebelum diangkat menjadi nabi tetapi dipelihara oleh Allah dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai manusia yang dipersiapkan untuk diangkat menjadi nabi diangkat menjadi rasul fahamkah nah jelas sama seperti kita juga pak sekarang walid mempersiapkan kau, kau untuk menjadi imam ini Walaupun kau tidak melakukan perkara yang salah tapi jauh di dalam hati kau ada keinginan juga kan? Faham ga? Nah begitu bermaksudnya. Dan Allah Allah Subhanahu Wa Taala menuntun baginda Muhammad menuntun menuntun seorang kanak-kanak yang namanya Muhammad bin Abdullah dari kecilnya sampai kepada usianya diangkat menjadi nabi. Faham ga? Nah di situ yang kita belajar sudah. Umurnya usianya 12 13 tahun salihin sudah dia. Nah, ha? karena dituntun. Pamuga. Nah, usianya 15 16 tahun syuhada sudah dia. Usianya 17 18 tahun siddiqin sudah. Nah, 18 sampai 24 sampai 25 nah itu dia sudah berada di posisi wali. Betul kan? Ha? Posisi wali sudah dia. Nah, umur 25 diangkat ke posisi ambia. Jelaskah? ga? Nah, kamu orang lupa sudah ga? Nanti boleh suruh cerita balik buat semua tu. Ha? Nah, kelas kita cuti seminggu. Kerja kamu orang cerita saja. Aku mau dengar cerita saja. Cerita tentang itu, cerita tentang ini, cerita tentang itu, cerita ini. Nah, cerita sampai terberak. Mana-mana ha? yang telah belajar itu. Nah, Raja ini cerita apa ya? Raja ini cerita apa ya? Raja ini cerita tentang apa ya? Nah, aku mau tanya begitu saja. Tuh Okey, jawabnya kata. Jawabnya ialah Allah memperkatakan ini kepada Rasulnya untuk mengiyakan atau untuk memastikan perkara ini. Ya, Allah berkata, Allah memperkatakan. Nah, Allah memperkatakan kepada Rasulnya tentang apa ni? Ayat yang kita bacakan tadi bahawa Muhammad itu tidak bercakap mengikut hawa nafsunya sendiri tetapi ia bercakap berasaskan berdasarkan kepada wahyu yang diwahyukan kepadanya. Nah, jawabnya ialah Allah memperkatakan ini kepada rasulnya untuk mengiyakan atau untuk memastikan perkara ini. Nah, pertama Allah memberitahu kita bahawa rasul itu benar. Bahawa nabi itu benar, rasul itu benar. Nah, itu pertama. Eh? Jadi kerana Nabi itu benar, Rasul itu benar, maka apa yang disampaikan oleh Nabi dan Rasul itu benar. Justru dia mengikut wahyu. Nah itu. Untuk apa? Supaya menjadi ikutan para umatnya sepanjang masa. Yang mana nanti umatnya akan mengikut. Begitu kan? Faham Nah, kerana itu. Allah yang maha agung memberi kuasa. Allah yang maha agung memberi kuasa. Ay upaya. Allah yang maha agung memberi kuasa ai upaya kepada rasulnya khususnya Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengkontrol dirinya. Nah Allah beri kuasa beri kuasa ai upaya kepada nabi untuk kontrol diri. Nah itu. Nah itu yang kita bilang tuntunan. Ya, cara Allah menuntun. Sama saja kita pun cara Allah menuntun kita, Allah memberi upaya kita untuk meninggalkan maksiat, gitu kan? Mana ada mana ada upaya kita untuk meninggalkan maksiat? Mau tengok saja kita. Geram saja. Kan? Nah, itu. Tapi Allah Subhanahu wa taala memberi kita upaya. Mau pandang saja teringat bahawa ya Allah ini dosa nanti begini nanti begini nanti begini. Nah, apalagi kalau walid ada di depan, betul kan? Nah, pandang pun tidak apa. Kalau wali tiada di depan lah mungkin mungkin kau pun apa terbeliak biji mata juga begitu kan. Okey. <tis> Allah yang Maha Agung memberi kuasa kepada rasulnya kuasa ai keupayaan kepada rasulnya ai khusus dia Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengontrol dirinya. Nah Allah beri keupayaan untuk kontrol diri. Dan tidak bersusah payah lagi melawan diri di mana mereka tidak perlu bersusah payah melawan diri, iaitu egonya sendiri tidak perlu. Nah pada pada pahaman walid apa yang diterangkan oleh syih, oleh syekh kami, nah ketika dia diangkat menjadi nabi, nah segala kepayahan ini tidak ada lagi kepadanya. Tetapi sebelum dia diangkat menjadi nabi, nah di, sisi, di posisi posisi dia apa ya posisi posisi uh, makamat, nah dia pun mencapai apa hal yang sama menaik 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 nah di sana dia juga dia juga mempunyai kita kita bilang apa tadi dia juga melalui susah payah untuk mencapainya sesuai dengan dia sebagai hamba yang dipersiapkan untuk menjadi nabi fahamkah nah sebab itu nabi sallallahu alaihi wasallam kadang-kadang cari dia tempat-tempat yang sunyi untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala kan cuba baca saja riwayat-riwayat kita kita kadang membaca riwayat itu, kita baca riwayat dia menjadi nabi sudah, dia menjadi rasul sudah. Nah, cari nanti riwayat-riwayat ketika dia daripada kecil sampai kepada usia diangkat menjadi nabi. Nah, baca saja riwayatnya. Kadang-kadang dia pergi ke tengah-tengah padang pasir beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, dia menyendiri karena mau mengelak daripada itu, mau mengelak daripada ini. Nah, itu semua gambaran-gambaran yang menunjukkan ketika dia manusia biasa dia juga mempunyai kecenderungan-kecenderungan kelemahan-kelemahan. Faham tak? Nah. Jadi kita belajar dari situ. Kita belajar daripada baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah kalau kalau Nabi itu boleh, kalau Muhammad bin Abdullah itu boleh, kenapa kita tidak boleh? Betul kan? Nah, oh dia Nabi. Nah jangan lihat ketika dia Nabi. Lihat ketika dia manusia biasa seperti mana kita. Nah ketika usianya 12-13 tahun, salihin sudah. Kamu orang 12, 13, 12, 13 tahun. Ingus masih keluar Bayi jauh saja sini. Tak pelan. Ha? Ingus. Keluar saja hijau saja sini. Ha? Pakai seluar pendek saja. Main tanah. Main tai ayam. Ha? Betul tak? Kau bilang tidak. Kau buat itu, Fas? Ha? Mana ada. Ha? Jumpa tak kambing bilang kacang. Ha? Nah, kau pun serupa juga. Bah. Umur 12-13 elastik di leher. Bah. Ha? Panjat pokok. Mandi bogel di sungai. kan? Nah. Kau tidak perlu bebet kau orang tengok Siapa tengok Kau, kau bogel saja. Tum terjun. kan? Nah. Nah. Nabi kita Muhammad bin Abdullah 12-13 tahun salihin sudah. Kau lihat saja. Nah, kenapa kita tidak menjadi seperti itu? Nah, jawapannya kerana kita tidak dituntun, paham ke? Nah, kita tidak dituntun. Siapa yang tidak menuntun kita? Pertama, ibu ayah kita tidak menuntun kita. Paham ke? Yang kedua, kita tidak kita tidak di apa? Tidak kita tidak mempunyai guru untuk menuntun kita. Nah, itu itu kesalahan-kesalahan mungkin, kelemahan-kelemahan kita mungkin. Nah, itu. Nah, akhirnya tumbuhlah kita dalam keadaan rohaniah yang tidak dituntun, Nah akhirnya jasmani kita pun kacau bilau. Nah begitu kan. Datang tempat baik pun mau jadi hantu. Orang datang tempat baik jadi baik. Eh datang tempat baik pun mau jadi hantu. Misalnya, nah misalnya kan, contohnya saja. Apalagi kalau datang ke tempat yang hantu, nah lagi-lagi kau jadi hantu. Nah, itu maksudnya. Okey. Allah yang Allah yang maha agung memberi kuasa kepada rasul memberi kuasa keupayaan kepada rasulnya khususnya Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengontrol mengontrol nah kita terjemahkan dengan menjaga mengawal itu kan dirinya dirinya dan tidak bersusah payah lagi melawan diri nah dia tidak mempunyai susah payah dari segi proses ya melawan uh, melawan apa melawan ego dirinya sendiri tidak perlu kenapa karena dia berada di posisi kenabian sudah kerasulan sudah tetapi walid sebut sudah tadi ya para ulama kita mengatakan ketika sebelum dia diangkat menjadi nabi maka dia melalui keadaan yang sama nah berpuasa dia demi mencegah eh demi apa meraih rasa dan perasaan yang bagus nah dia berpuasa dia berzikir nah walid bilang tadi di padang pasir dan sebagainya dan ini membezakan dan ini membezakan baginda dari pengikut-pengikutnya lah. Inilah yang membezakan baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dengan pengikut-pengikutnya ai umat. Nah, kan? Jadi umat perlu menghadapi perlu apa? Perlu melalui proses, kita bilang begitu ya. Perlu melalui proses Membersihkan diri kita daripada anania, daripada keakuan, daripada ego dan sebagainya. Eh? Nah, sampai sampai bila, sampai hari kiamat. Bah? Nah, kita perlu melalui proses itu. Itu yang kita bilang di atas tadi. Kita bincang di atas. Itulah perjuangan. Itulah perjuangan. Itulah jihad yang besar. Yaitu kita sentiasa terlibat dengan proses menghapuskan ego kita, eh? membersihkan rohaniah kita daripada keegoan keakuan dan sebagainya sampai hari kiamat. Sedangkan Nabi, nah dia tidak melalui proses itu, melainkan sebelum dia diangkat menjadi Nabi saja. Jelaskah? Nah begitu. Okey. Apabila si mukmin itu berjuang, nah sekarang tadi kita sebut Nabi ya, sekarang si mukmin itu kita. Apabila si mukmin itu, si mukmin itu, ay mungkin kita berjuang terus dalam dirinya, terus menerus dia berjuang sehingga ke akhir hayatnya sehingga ke akhir hayatnya maka Allah akan memberinya syurga maka Allah akan memberi syurga kenapa kerana perjuangannya kerana jihad besarnya dan jihad besar itu apa ha? jihad besar itu apa nah jihad melawan hawa nafsu menundukkan hawa nafsu kita daripada menguasai rohaniah dan jasmaniah kita nah itu jadi Allah subhanahu wa ta'ala eh, Apabila si mukmin itu berjuang terus Terus berterusan ya Dalam dirinya Sehingga akhir hayatnya sampai ke mati Maka Allah akan memberinya syurga Nah Allah menjanjikan syurga atas perjuangannya itu Perjuangannya melawan hawa nafsunya Perjuangannya menundukkan hawa nafsunya ya, Itu Nah Allah gantikan dengan syurga Ya kalau nabi-nabi Allah Subhanahu wa taala apa Allah Subhanahu wa taala memberi mereka keupayaan lagi dia bilang ya Allah memberi mereka keupayaan uh, apa tidak perlu bersusah payah melawan tidak perlu bersusah payah tidak perlu terlibat dengan proses menundukkan hawa nafsu itu kan nah kita yang tidak diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keupayaan itu nah kita diberi apa diberi ganjaran sekiranya kita berjaya terus-menerus berjuang melawan, menentang hawa nafsu kita itu. Ya? Nah, ganjarannya adalah syurga. Seperti firmannya, nah Allah subhanahu wa ta'ala berfirman mengenai hal ini. Fa'innal jannata hiyal ma'wa. Ayat 41 surah 79. Maka sesungguhnya syurgalah tempat tinggalnya. Siapa? Bagi orang-orang yang berjuang menundukkan hawa nafsunya daripada menguasai rohaniah dan jasmaniahnya. Hmm sebab itu biar kita lawan jangan ikut dia ya mungkin kita kalah-kalah satu ketika nah kita menang satu ketika yang lain nanti kalah lagi nanti menang lagi nah mungkin begitu tapi sampai satu keadaan nah Allah Subhanahu wa taala melimpahkan rahmat kepada kita mudah-mudahan kita menang terus saja pun begitu kita perlu jaga-jaga nah kita baca sudah tadi kan perlu berjaga-jaga sampai dia nanti menguasai kita semula itu Apabila Allah telah memasukkan dia ke dalam syurga itu, nah ini cerita selepas Allah janjikan syurga kepada orang yang berjuang dengan jihad yang besar ini. Apabila Allah telah memasukkan dia ke dalam syurga itu, maka jadilah syurga itu tempat rehatnya yang kekal abadi. Nah jadi syurga itu jadi tempat rehat kita si mukmin yang kekal abadi. Nah syurga itu Menjadi tempat rehat dan di sana kita tidak perlu bersusah payah lagi, untuk apa? Untuk uh, mengontrol diri kita tidak perlu bersusah payah lagi, tidak perlu bersusah payah lagi melawan hawa nafsu kita dan sebagainya. Di mana? Di surga. Nah, sekarang kita perlu melawannya, fahamkah? Dan tidaklah ia dipindahkan ke tempat lain atau ke, ke dunia semula. Nah, sampai di surga sana nanti. Allah yang menjanjikan syurga pada ayat ini kan. Nah, ketika di syurga nanti nah kita kekal di syurga itu, tidak dipindahkan ke tempat lain atau ke dunia semula. Nah, berarti kita tidak akan melalui kepayahan-kepayahan untuk uh, apa ya? Tidak melalui kita tidak akan melalui perjuangan untuk menundukkan nafsu atau apa lagi di sana. Jelas kah? Hmm, itu dari masa ke semasa bertambah banyak dan bagus kurniaan Allah yang diterimanya. Nah, sudah tentu bila berada di dalam syurga, nah kita akan menerima kurniaan Allah SWT yang bertambah-tambah Al-Quran bilang begitu. Kan? Nah, sampai para ulama tafsir menafsirkan, Allah sentiasa menambah-nambah nikmat. Hari ini kau makan buah, kau rasa begini. Kan? Besok kau makan buah, kau rasa lagi hebat. Nah, lusa kau makan lagi hebat. Nah, sentiasa rasa hebat saja. Nah, itu tafsiran ulama dan rasa hebat itu rasa nikmat itu rasa sedap itu rasa lazat itu tidak pernah habis. Maksud tidak pernah habis berarti tidak pernah jemu. Kau kalau hari-hari makan durian pun kau jemu bangkil okay. Betul kan? Nah jangan durian ba. Hari-hari ku kasih kau makan burger saja. Hari pertama okey, hari kedua okey, hari ketiga okey, hari keempat okey, hari kelima okey, hari ketujuh kau mula muntah sikit-sikit ba. Betul kan? Hari kelapan kau muntah habis semua apa yang ada di dalam perut kau. Hari sembilan, kau tidak mau makan lagi burger, Pak. Hari ke kau tukar kepada Maggie. Ya kan? Nah, begitu, Pak. Dunia. Nah, tapi di syurga, tidak ada itu, Pak. Semakin kau makannya, semakin kau merasa ni'matnya yang tidak pernah habis. Walid pun tidak tahu, jadi aku mau cerita macam mana. Berdasarkan kepada Quran, berdasarkan kepada tafsiran ulama, nak ceritanya begitu. Nanti kamu orang tanya, Walid macam pernah masuk syurga saja? Cerita. Aku pun tidak tahu. Ha? Okey. Dan ini pula berkekalan katanya. Dan ini pula berkekalan. Dan tidak habis-habis. Nah dan ini, ini faktanya isi misyarah Faktanya adalah di dalam syurga. Ya. Yeah? Faktanya di dalam syurga. Dan ini pula berkekalan. Nah dalam syurga itu semuanya kekal. Dan tidak habis-habis. Nah tidak akan habis Nah, kalau dunia kau kau duit duit kau habis kan kau ada apa habis semuanya kau ada harta pun habis juga kan yang namanya dunia tapi yang namanya akhirat itu tidak akan habis-habis Allah sebagaimana ia berjuang melawan hawa nafsunya di dunia Jadi sebagaimana ia berjuang melawan hawa nafsunya di dunia ini yang tidak henti-hentinya itu. sebagai apa? Sebagai ganjaran. Nah, di akhirat nanti kita mendapat nikmat yang tidak habis-habis di syurga. Ya. Kenapa? Sebagai ganjaran kepada kita yang berjuang ketika di dunia ini, ya, menentang hawa nafsu kita ya, sepanjang hidup kita tidak tidak habis-habis berjuang, ya, sepanjang hidup kita. Nah Allah nanti mengganjarkan kepada kita syurga yang nikmatnya berganda-ganda seperti mana yang kita sebutkan tadi. Allah. Nah bukan sia-sia lah -sia, ya. Kita yang bersungguh-sungguh berjuang, bersungguh-sungguh belajar, menuntut, menundukkan nafsu kita dan sebagainya, semuanya diganjarkan oleh Allah. Tapi itu bukan pencarian kita, itu bukan tujuan kita, ya kan? Tujuan kita ialah Allah SWT Tapi motivasinya adalah ganjaran, ya. Allah akan memberikannya kepada kita. Nah mudah-mudahan kita faham pada malam ini sedikit sebanyak tentang uh, tentang apa ya? Tentang uh, proses proses ke perjuangan ke uh, terkait dengan menundukkan hawa nafsu kita khususnya ataupun terkait dengan istilah kasarnya adalah membunuh diri dan mematikan diri kita. Nah itu istilah kasarnya. Ya. Jadi kita perlu sungguh-sungguh. Jangan sampai, jangan sampai diri kita itu sendiri, diri kita yang hawa nafsu kita sebenarnya, ya? yang menguasai rohaniah dan jasmaniah kita mengambil tempat yang sepatutnya. Nah, dia menguasai kita. Semuanya kita ikut hawa nafsu saja. Nah, jadi kesimpulannya, marilah kita berusaha untuk menundukkan hawa nafsu kita. Karena hawa nafsu kita tidak pernah mengajak kepada baik. Kalaupun baik dalam baik itu dia mengajak kita kepada jahat. Tahu tak? Contoh dalam sembahyang itu dia nanti bisik kepada kita akulah orang yang paling bagus sekali dalam solat. Nah itu contohnya. Kan? Nah itu bekerja nafsu. Nah, Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi kita pengetahuan dalam menghadapi hal-hal yang yang apa kita sebutkan ini yang sulit, yang yang bersifat rohania. begitu kan? Nah, oleh kerana kita sampai di di poin menentang hawa nafsu kita sendiri nah nantinya walid akan mengajar kamu orang uh, zikir nafsi ya namanya zikir nafsi uh, mungkin minggu depan lah. ya kita akan kita akan turunkan zikir nafsi ada lima maqam zikir nafsi yang kita perlu bawa supaya nantinya kita memahami ya yang yang nafsunya apa yang diri kita apa kita akan faham itu sekarang kamu orang ada maklumat saja. Kan? Praktikalnya belum. Nah, sampai sekarang kita akan mulakan praktikalnya dalam konteks zikir. Berarti fikir sudah, sekarang kita sampai kepada zikir. Nah, ada zikir yang dibilang, dibilang zikir nafsi. Zikir bagi diri kita. Tahukah? Nah, nanti boleh ajarkan. Minggu depan, ingat ya, minggu depan. Nah, setiap orang kena buat begitu. Baru nanti dia tahu mana yang betul, mana yang salah dalam dirinya sendiri. Okey. Nah, kemudian kata musannif Allah. ada soalan kah? Tiada. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin. Wassalatu wassalamu ala syurafil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah maftah lana futuhal arifin. وارزقنا فهم النبيين وجعلنا من عبادك الصالحين اللهم اهدنا صراطك المستقيم صراط الذين انعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم